Malaysia terletak di tengah-tengah Asia Tenggara. Ia adalah salah satu destinasi tarikan budaya yang menarik di rantau ini. Malaysia mempunyai segala-galanya, sama ada anda seorang penggemar makanan, peminat sejarah atau hanya mencari pemandangan tropikal yang menakjubkan. Episod kali ini Sisi akan berkongsi dengan anda fakta menarik yang terkenal di Malaysia. Asal-usul nama Malaysia. Sisi sentiasa berminat untuk mengetahui apa maksud nama Malaysia. Nama Malaysia dipercayai berasal dari perkataan Melayu dan dipercayai berasal dari Sungai Melayu di Sumatera, dan sungai itu namanya berasal daripada perkataan Tamil iaitu Malay yang bermaksud gunung. Agama rasmi di Malaysia. Bagi kebanyakan orang yang tidak biasa dengan sejarah Malaysia, mereka benar-benar terkejut apabila mengetahui bahawa agama rasmi Malaysia ialah Islam. Islam diamalkan oleh majoriti penduduk Malaysia. Hari ini, Perlembagaan Malaysia mengatakan bahawa orang Melayu itu mestilah beragama Islam, mengamalkan adat budaya Melayu, bertutur menggunakan bahasa Melayu. Kini, semua orang Melayu tidak dibenarkan sama sekali menukar atau meninggalkan kepercayaan mereka. Namun, di Malaysia, masih mempunyai ramai penduduk yang bukan Melayu seperti bahasa Cina dan India. Kebanyakannya dianuti ataupun agama lain seperti Taoism, Kristian, Buddha dan Hindu. Tetapi bagi mereka yang berbahasa Melayu, anda perlu beragama Islam berdasarkan perlembagaan. Kepulauan Melayu. Perkara khususnya yang anda semua perlu ketahui tentang Malaysia ialah ia adalah sebahagian daripada Kepulauan Melayu. Sekarang, apakah maksud perkataan itu? Ia adalah perkataan besar, maknanya yang bermaksud sekumpulan pulau. Kini, negara Malaysia sendiri mempunyai sekitar 878 pulau dan kebanyakannya masih belum berpenghuni, menjadikan Malaysia cukup unik dan indah untuk dilihat. Borneo adalah pulau ketiga terbesar di seluruh dunia selepas Greenland dan New Guinea, dan ia juga pulau terbesar di seluruh Asia. Menariknya, sahabat Sisi semua, 3 negara sebenarnya berkongsi pulau Borneo ini, dan negara tersebut adalah Brunei, Indonesia dan sudah tentu negara kita, Malaysia. Bahasa di Malaysia. Seterusnya, mari kita bercakap tentang bahasa di Malaysia. Bahasa di Malaysia adalah bahasa Melayu yang juga dikenali sebagai bahasa Malaysia yang merupakan bahasa rasmi Malaysia. Ini berbeza dengan bahasa Melayu Malayam yang terdapat di India. Oleh itu, ramai yang keliru dengan bahasa yang tidak sama, walaupun bahasa rasmi Malaysia seperti yang Sisi nyatakan ialah bahasa Melayu. Ia mempunyai beberapa nama yang berbeza, tetapi kerajaan mewujudnya sebagai bahasa Malaysia. Selain itu, bahasa Inggeris digunakan secara meluas, secara profesional dan komersial, dan juga digunakan di mahkamah tinggi. Menariknya, Sisi ingin kongsikan kepada sahabat-sahabat semua ialah tentang bahasa Malaysia yang telah meminjam daripada bahasa Sanskrit, Tamil, Hindi, Parsi, Portugis, Belanda, Cina dan juga dipinjam sedikit daripada bahasa Arab, dan juga baru-baru ini bahasa Melayu telah meminjam daripada bahasa Inggeris yang telah meningkat dengan banyak, terutamanya apabila ia berkaitan dengan banyak istilah saintifik dan teknologi yang digunakan di Malaysia. Mata wang Malaysia. Bila berbicara tentang mata wang di Malaysia, ramai rakyat kita mengetahui mata wang yang digunakan di Malaysia dikenali sebagai ringgit. Tetapi tidak ramai yang tahu bahawa perkataan ringgit adalah istilah bergerigi dalam bahasa Melayu, bergigi-gigi tajam pada tepinya seperti gergaji, dan ia pada mulanya digunakan untuk merujuk kepada sisi bergerigi wang perak Sepanyol yang digunakan pada abad ke-16 dan juga sepanjang abad ke-17. Dengan itu, singkatan rasmi ringgit Malaysia ialah RM. Malaysia negara raja berperlembagaan persekutuan. Kemudian, mari kita bercakap sedikit lagi tentang kerajaan Malaysia. Tidak ramai yang mengetahui perkara ini, tetapi Malaysia sebenarnya sebuah negara raja berperlembagaan persekutuan. Ketua negara Malaysia ialah Yang di-Pertua Agong untuk berkhidmat dalam tempoh 5 tahun dan diundi daripada 9 kalangan raja negeri Melayu. Ketua eksekutif kerajaan pula ialah Perdana Menteri. Ibu negara Malaysia ialah Kuala Lumpur, manakala Putrajaya merupakan pusat kerajaan persekutuan, dan kini ketua negara adalah orang yang melantik seorang Perdana Menteri dari kalangan ahli Dewan Rakyat, dan kemudian dari sana dengan nasihat Perdana Menteri, raja kemudiannya melantik menteri-menteri lain yang membentuk kabinet secara langsung.
Terima kasih menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Jumpa lagi di next video.